merah. Merah. MJ. Wow, merah sia. Assalamualaikum. Selamat pagi. Sorry ni aku kat JT. So aku kena cepat ni. Kau tengok air dah surut. Cepat cepat cepat. Cepat loading. Okay, okay, nanti jumpa kabut lah. Had to fight, misbehave. Had to find a way to change. Had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this spacey. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. Sebaik, boleh meluncur, dia tinggi. Boleh. Jangan ngam eh. Kena turun eh. Kita Shopee Nizam. Kalau nak main pulau kiri, nah ni yang tekong dia. Support dia guys. Okay, alhamdulillah lepas. Bolehlah kita berangkat. Dambok. Pasang lah. Okay, ni gayung. Ni adik aku. First time tengok dia ada lesen tak dia. Tengok tahu menggelupur tak menggelupur. Okey. Kita jumpa kat spot dia. Tengok geng buat hal. Dia punya jig tu kayu beli semalam tertinggal kat kereta dah lah air surutnya ni. Panjat lumpur. Boleh tak pun. Bismillahirrahmanirrahim. First spot. Pakai mata dua. Satu. Aku pakai satu. Dua boleh. Sangkut. Okey, pindah spot lagi. Dah sekarang dah pukul 9 subuh. Belum ada kesempatan kita try lagi. Check spot. Adikan, adikan. Adikan, Miss Hook. Oh. Am duyung. Dah. Putus ke apa? Tak. Silap. Tak epam dah tadi tu. Dua dah. Dua kali dah. Lemon tak mancing. Dia kan pun tak mau. Tak, betul lah tu.
patut pam yang last tadi tak payah dah. Sebab kau dah pam tadi kan, mula maintain dia. Mata atas bawah, tak mahu lekat. Tak apa, masuk balik. Dua orang lucut. Ikannya kemam je. On, a fish on. Oh, menekan. Uish, uish. Ui. Serius lah. Tak kelakar tau gitu. Bastard betul. Dia giling. Ay, aku dah hut tak tembus ke? Buka tak? Tak ada kan? Ambil mata ke? Tak ada luka. Ikan kan? Eh, ikan lah kalau dah geling-geling ni tu. Sama lah kita tadi. Ui, serius lah. Ya, sebab dia macam laju juga tau. Mungkin lah. Senang dia rempit. Sebab kalau sisik ni tak, kalau sisik memang lucuk yang first tadi hilang dah. Kau mata besar sikit lah. Geram pula. Masalah bodi tak buka. Ah, itulah. Ni luka-luka lama je ni. Dia boleh-boleh je. Seorang-seorang dia boleh je. Ay, aku dah hut, aku dah separuh air tau. Apa lagi silap eh? Kuasa betul lah. Sebab dia macam naik, naik pun macam laju kat dia naik. Kau talang sering. Aku nak ikat sampai diri. Aku masuk balik geng. Tempat kena buli tadi. Next station. Ayah ni, tali tegang. Tak apa, tak apa. Layan ni, layan ni. Layan ni, Yung. Dia nak keluar biar. Jangan dipaksa. Mantap, mantap. Kat dulu lah. Tak ada kecil tekannya tu. Nolila weh. Saiz. Lain macam lilau weh. Mantap ayung. Sikit dia boleh. Sikit dia. Bawa dagu. Eh, dia dah ada lesen. Tokayo. Ha? Ayo. Sirik dia tu. Ngang-ngang sampai dasar kan? Ha.
cuba angkat sikit. Aduh. Bantal dia. Letak dulu nanti nak ambil gambar. Letak air dulu. Padu, padu. Jenak lagi ke? Saiz yang sama. Dia besar sikit. Baik-baik lah. Mereka sudah ada lesen. Koyak. Marah sangat ni koyak balik. Ikannya kuat lah ini. Baik, strike yang kedua. Kali ni tak ada lah. Ui, gerut. Alhamdulillah. Lesen gerut. Gerut, gerut. Lesen gerut. Gila lah. Empat. Satu, dua, tiga. Okey. Mantap. Gerut. Lesen. Selamat balik nanti kalau ada Roblox. Lepaslah Roblox ada lesen. Masuk balik. Okay, sekarang dah pukul 12. Belumlah ada lagi pertambahan. Tambah kita try lagi. Tak ramai yang tahu pun. Aku pun tak tahu. Ramai tahu. Batu ni mana? Lepas tu. Dia hilang lah batunya. Batu apa? Seramik dia. Ah. Dah. Dah. Layannya. Gulung laju. Ha? Hilang. Seramik dia hilang tu. Kincin depan. Tak. Oh, alah. Tadi tak ada. Tadi. Ui, putus tadi tu. Ada tadi dia datang. Aduh. Dia tak. Kenikan kan putus juga tu. Cincinnya memang tak ada ring ke? Ah, sudah rot dah lah ngam-ngam ni. Ha?
baru nak makan ni kan. Ikan tak makan. Ada tu. Sangkut. Ikan apa? Tanda lesen. Jadilah. Semua tak kumpau. Lepas balik ada Roblox. Okay, yang dah satu tengah hari. Hasil kita 4 ekor. Lalu kita lihat dulu. Makan dulu. Alun tak ada kan? Alun lah. Arus tak ada lagi kan? Tunggu dia pasang sekejap lagi. Okay. Mana ikannya ni? Strike 110. Bantal. Ha? Kan? Pedas sambal ni. Merah. MJ. Puh, merah sia. Padu sia. Oh my god. Merah. Ini ikan ni. Merah tu. Panggil dulu. Merah. Baik, merah. Hasil setakat tengah hari pukul 1:30. Kita ada jenak 3 merah seko dengan grut-grut. Nah, semua dah kat bawah tu. Kita nampak. Okey, kita try kupik lagi. Strike selah kuning. Ui. Cangkuk buat umpan lepas. Potong merahnya makan. Tak bawa umpan layang kali? Umpan hidup. Aku dah agak dah. Aku dah terasa lah tadi. Mantap. Mantap. Nampak saya. Janji tegang je. Badan tarik mas. Payah kena pujuk. Tak macam pagi tadi. Cui. Gini. Ada saiz ni. Aku dah terasa dah tadi. Sini ada ni. Kasor ni. Mana? Sikit kita ya. Nak gunting tak? Ha? Gunting. Gunting apa? Potong lah. Penat. Ketuk bawah eh. Tu lah. Dia tak nak makan. Air mati ni memang tak agresif dia. Mantap ni. Oh, batal. Batal. Mantap Pak Abu. Akhirnya dia berbantal tidur. Baik ah. Tapi ni loko ni. Tak sedap. What to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way,
caught up in a daydream. I've been in my mind. Ni lah. Dia pada depan yo. Kau gelus. Hai. Lepas balik makan lagi. Oh, cakap pukul 5 dia nak makan. Eh tu lah, dia makan kau punya je kerja. Senak lagi. Oh, last spot kita try lah. Bismillahirrahmanirrahim. Jomlah kita gerak balik. Angin dah lampai. Okay, sampai jadi kita ambil hasil. Okay, dah petang lah, pukul 6. Chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change. Okay, alhamdulillah dah sampai. Misi hari ni semua tak gumpau lah. Okay, aku loading dulu. Nanti kita update hasil. Okey, yang ni mungkin akan datang nanti kita ban dia. Ban tattoo event. Sebab dia je yang mengambil dia. Pelik aku. Okey, aku kemas-kemas tu. Okey, ni dia hasil kita hari ni. Jenah. Oh, ni hidup. Selak-selak tu rek. Tekong dapat 2 kan? Kau dapat 3 eh? Aku dapat 1. Tadi aku dapat 1. Jadilah hasil. Terbaik. Ni tekong kita terbaik ah. Tekong ni. Payah ikan. Ikan susah nak cari ni. Dia tak agresif. So alhamdulillah lah, ada juga kan yang nak bawa balik. Okey, cangkong. Okey. Kita bergambar jap. Okey, geng. So, settle trip hari ni. Jangan lupa like, share dan subscribe. Nanti akan ada update lagi trip-trip yang akan datang. So, okey, kita closing tu. Bye-bye.